Ruang muatan bot barter trade yang kosong selepas melakukan penghantaran hasil laut ke Malaysia digunakan sindiket bagi mengangkut bekalan hasil ke Thailand untuk dipasarkan di kalangan bot nelayan sekitar Satun. Taktik sejak bertahun-tahun itu akhirnya dihidu pasukan polis marin dalam intipan di JT Perikanan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Kuala Perlis petang semalam. Pegawai Pemerintah Pasukan Polis Marin Wilayah 1 Langkawi, Deputy Superintendent Rohizan Muhammad Said berkata, sewaktu intipan sejak pagi semalam, anggotanya menemui 10 tong berisi 250 liter diesel yang ditinggalkan dalam keadaan mencurigakan di kawasan JT terbabit. Namun sebaik terserempak dengan anggotanya, sindiket didapati meninggalkan barang seludupan di situ. Intipan diteruskan sehingga lewat petang namun tiada sesiapa pun yang datang mengutip diesel terbabit. Menurut Rohizan, harga diesel di Thailand yang jauh lebih mahal sekitar 2 ke 3 kali ganda menyebabkan berlakunya kegiatan penyeludupan. Pihaknya percaya sindiket melakukan kegiatan itu berulang-ulang kali dalam sehari bergantung kepada jumlah bot yang masuk untuk menghantar bekalan ikan. Lebih daripada itu, tindakan sindiket yang menggunakan khidmat tonto dipercayai menyebabkan kegiatan mereka sukar dikesan. Kata Rohizan, sindiket menggunakan ejen yang bertindak mengutip bekalan diesel dari stesen minyak di kawasan Kuala Perlis untuk dikumpulkan kepada mereka setiap hari. Jumlah rampasan diesel dianggarkan bernilai RM500. Kesemua barang rampasan dibawa ke markas taktikal pasukan polis marin Kuala Perlis untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Untuk rekod, polis marin Kuala Perlis telah merampas 350 liter diesel dalam 2 rampasan berasingan bulan lalu dan 400 liter diesel beberapa bulan sebelum itu. Cuma terkejut lah. Takkan 10 tong panggil wartawan.